أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Dan insyaAllah pada malam ini kita akan teruskan lagi siri kuliah kitab Futuh Al-Ghaib karya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu sirrahu. Qala musannif rahmatullah alaih, segala puji baginya, yakni bagi Allah yang telah menciptakan dan menyempurnakan, yang telah menjadikan segalanya sesuai dengan kadarnya dan kehendaknya. Jadi Syekh Abdul Qadir di dalam muqaddimah ini memuji Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan segala makhluk dan menyempurnakannya. Yani kepujian itu bagi Allah yang telah menciptakan kita semua. Bukan hanya diciptakan, tapi disempurnakan penciptaannya. Kadang-kadang kita menciptakan sesuatu tetapi penuh kekurangan. Itulah tabi'i, sifat bagi ciptaan yang dibuat oleh manusia. Ada saja aspek-aspek kekurangannya. Adapun ciptaan Allah, ternyata bahawa yang diciptakan itu diciptakan dengan penuh kesempurnaan. Dan Syekh telah menyatakan kepada kita juga di dalam muqaddimah ini bahawa beliau memuji Allah Subhanahu wa taala yang bukan hanya sekadar menciptakan, menyempurnakan, malah menetapkan takdir dan ukuran setiap sesuatu. Menetapkan ukuran dan takdir. Di dalam Al-Quran dinyatakan, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya kami menciptakan sesuatu itu menurut qadar yang telah ditetapkan. Yani penciptaan makhluk ini telah diciptakan Allah menurut ketetapan-ketetapan tertentu. Ada orang ditakdirkan menjadi lelaki dan ada ditetapkan sebagai perempuan. Dan ini memang tidak ada pilihan bagi kita. Sudah ditetapkan segala-galanya. Sama ada dari sudut jantina
dari sudut rupa paras, dari sudut bangsa dan segala-galanya sudah ada ketetapannya, sudah ada kadarnya yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang perlu kita percayai, yang perlu kita yakini, dan kita perlu menerima ketetapan itu, kerana itu bukan pilihan kita. Dan sepatutnya kita merasa senang, sepatutnya kita merasa senang dengan apa yang sudah ditetapkan untuk kita. Yang itu yang sepatutnya. Tapi memang tidak dapat dinafikan. Sebagai seorang manusia ini, ada saja yang tidak disenangi. Lebih-lebih lagi, apa yang terjadi itu agak lain daripada cita rasa hatinya. Dan itu lumrah. Cuma kita diajarkan, pertama sekali diberitahu supaya meyakini hakikat bahawa segala sesuatu sudah ditakdirkan, sudah ditetapkan ukurannya. Dengan erti kita tidak ada pilihan dalam bab itu. Tidak ada pilihan kita. Maka dianjurkan pula setelah itu supaya menerima, bukan saja meyakini hakikat itu, tetapi juga menerimanya dengan senang. Dan itulah yang perlu kita usahakan. Andai kata terlintas di dalam hati kita tidak senang dengan ketetapan itu, berusahalah untuk membuang rasa tidak senang itu dengan mempelajari ilmu, dengan beramal saleh, bermujahadah. Mudah-mudahan terbuang lintasan itu sehingga kita merasa senang. Kadang-kadang kita tidak merasa senang dengan apa yang sudah kita ini diciptakan dengan. Kita diciptakan sebagai bangsa Melayu yang kulitnya dah putih mana. Mungkin setengah kita tu dia suka jadi masalah. Dia rasa tak senang kulit dia ni. Dia nak putih lagi. Demikian juga ditakdirkan kita ini bertubuh badan tidaklah besar sangat. Mungkin setengah orang suka lebih daripada itu. Jadi ternyata bahawa gerak dalam hati manusia itu seringkali ada seperti itu. Cuma Syekh ini di dalam mukaddimahnya menyatakan hakikat, seolahnya dalam masa yang sama mengajak kita supaya menerima hakikat ini dan berusaha untuk merasa senang dengannya. Lalu membimbing mereka menuju tujuan mereka. Yani Allah setelah menciptakan makhluknya, menyempurnakan penciptaan dan sudah menetapkan ketetapan-ketetapan terhadap makhluknya, membimbing makhluk ke arah tujuannya. Antara sekian banyak makhluk ini, ada dua jenis makhluk sahaja yang diciptakan dengan tujuan yang besar. Yang lain itu diciptakan Allah dan berakhir begitu saja. Tapi ada dua jenis makhluk ternyata diciptakan untuk tujuan yang sangat besar. Manusia dan jin. Inilah makhluk yang diciptakan Allah dengan tujuan yang sangat besar. Dan Allah Ta'ala telah memandu mereka itu. Wahadainahun najdain. Kami hidayatkan, kami tunjukkan kepada mereka dua jalan. Dan di situ manusia diberi pilihan. Secara syariatnya, secara zahirnya, manusia diberi pilihan untuk memilih jalan yang baik atau jalan yang buruk. Sekalipun di sebalik semua itu sudah ada takdirnya, tapi manusia secara zahir dan syariatnya disuruh membuat pilihan. Pilihan manusia itulah yang menentukan dosa dan pahala. Bukan kejadian, tapi pilihan. Jadi sekiranya kita memilih untuk berbuat baik, menjadi seorang yang baik, berbuat baik, tiba-tiba
ternyata yang terjadi lain dari itu. Kita diberi kemaafan, kita ingin melakukan kebaikan tapi tidak kesampaian, kita sudah diberi ganjaran. Jadi sebab itu yang perlu bagi kita adalah mengusahakan untuk melakukan kebaikan, meniatkan untuk melakukan kebaikan. Sejauh mana terjadinya kebaikan itu bukan di tangan kita lagi. Kadang-kadang perkara ini perlu kita fahami kenapa. Kadang-kadang sebagai seorang ayah menginginkan anaknya itu menjadi seorang yang baik dan saleh, dan diusahakan macam-macam, dididik. Kadang-kadang sebagai didikan yang disuruh dihantar pengajian, kadang-kadang ada juga hendak jadi hendak jadi sebagai dugaan Allah. Maka di sinilah pada waktu itu tanggungjawab itu bukan lagi di bahu si ayah itu yang sudah mengusahakan. Taksir dan kesilapan apabila tanggungjawab itu tidak ditunaikan. Tapi bila kita dah buat usaha nak suruh baiki gini tapi tak jadi, semua itu akan dikembalikan kepada takdir Allah, terlepas bahagian kita. Dan ini tidak menjadi perkara pelik, tidak menjadi kehairanan. Perkara itu juga terjadi kepada keluarga para Nabi, terjadi kepada keluarga para Nabi, apatah kita ini. Jadi yang perlu bagi kita adalah mengusahakan seperti yang disuruh oleh syarah. Apa yang akan terjadi itu di luar daripada tanggungjawab kita. Jadi kalau terjadi, fahamilah hakikatnya, dan sedarilah juga bahawa perkara itu juga telah terjadi dalam keluarga para Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Nabi Nuh berdakwah 900 tahun lebih, hanya beberapa sejumlah yang kecil saja yang ikut. Tapi ternyata yang termasuk di dalam orang golongan yang tidak ikut dakwah Nabi Nuh, anaknya sendiri. Anaknya. Itulah dugaan Allah. Jadi kita hanya disuruh mengusahakan. Kalau tidak terjadi, jangan kecil hati. Kita sudah melaksanakan tugas. Yang sepatutnya kita sesali sekiranya kita tidak laksanakan tanggungjawab itu. Anak kita tidak jadi sebab kita memang lagi. Itu yang sepatutnya kita sesali. Tapi kalau kita sudah mengusahakan tapi tidak ditakdirkan seperti yang kita hasratkan, jangan bersedih. Jangan sedih kerana itu. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir lagi, segala puji baginya yang dibagi Allah yang mematikan dan menghidupkan. Syekh Abdul Qadir melanjutkan mukaddimahnya dengan memuji Allah, melihat dari aspek sebahagian di antara perbuatan-perbuatannya. Dalam bab tauhid, kita disuruh meyakini tentang keesaan Allah pada perbuatannya. Apa arti keesaan Allah pada perbuatannya? yakni segala apa yang terjadi pada makhluk ini, terciptanya sesuatu, binasanya sesuatu, dan segala fenomena yang terjadi pada makhluk ini, tentang rezeki mereka, tentang susah senang, tentang sakit dan sehat, tentang kaya miskin, tentang kejadian-kejadian yang berlaku dan sebagainya, hidup dan mati dan sebagainya. Segala fenomena alam yang terjadi semuanya kembali kepada perbuatan yang satu. Pembuat sebenar semua kejadian ini secara hakikinya hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang dinamakan tauhid al-af'al, yang menjadi kewajipan kita meyakini.
Itulah sebahagian daripada makna la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang sebenar-benar melainkan Allah. Yani tidak ada pembuat yang melakukan segala kejadian ini pada hakikatnya kecuali Allah semata-mata. Itulah keyakinan. Itulah yang dinamakan tauhid al-af'al. Maka antara perbuatan-perbuatan yang terjadi adalah menghidupkan dan mematikan. Dan nama Allah yang berkait dengan perbuatan ini adalah Al-Muhyi Al-Mumit. Di dalam Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang baik, kita akan temui nama ini, Al-Muhyi Al-Mumit. Dialah yang maha menghidupkan, dialah yang maha mematikan. Dengan arti kehidupan dan kematian semata-mata dalam kekuasaannya. Dialah yang menentukan. Semata-mata menurut ketentuannya. Hakikatnya seperti itu. Dan itulah yang wajib kita yakini. Dan itulah yang dinamakan tauhid al-af'al. Mengesahkan Allah pada segala perbuatan yang terjadi. Itulah hakikatnya. Walau bagaimanapun Allah Ta'ala menjadikan kejadian-kejadian itu berkait dengan sebab musababnya. Dikaitkan dengan sebab musabab. Maka kaitan sebab musabab itulah adanya syarak. Kaitan dengan sebab musabab itulah adanya syarak. Kenapa orang ini dihukum? Kerana dia telah mematikan, yakni telah membunuh. Padahal pada hakikatnya yang mematikan itu adalah Allah. Tapi dengan sebab orang ini dan dengan kemahuannya, dengan usaha ikhtiarnya, maka syarak terkena ke atasnya. Dia dianggap membunuh dan akan dihukum sebagai seorang pembunuh. Jadi dalam kejadian ini hakikinya adalah Allah, tapi sebabnya seperti apa yang ditetapkan Allah. Jadi dalam setiap kejadian ada pembuat hakiki dan ada pembuat yang majazi. Pembuat yang majazi. Majazi dengan arti sebab. Sebab kepada kejadian. Pinjaman saja. Jadi dalam urusan kehidupan kita, kita berbicara adalah menurut qada sebab musabab ini. Tapi dalam keyakinan kita tetap meyakini tentang perbuatan yang hakiki, yaitu Allah. Kita tidak boleh untuk mewajarkan perbuatan buruk kita dengan menyandarkan kepada perbuatan yang hakiki. Tidak boleh. Perbuatan buruk yang kita lakukan tidak boleh disandarkan. Demikianlah yang dijelaskan oleh para ulama. Tidak boleh sama sekali kita menisbahkan kepada Allah atas perbuatan-perbuatan buruk yang kita lakukan. Tapi dalam keyakinan wajib kita yakini segala apa yang berlaku itu adalah datang darinya. Jadi oleh kerana rahsia takdir ini rahsia Tuhan dan kita ditutup dari rahsia itu dan dilarang daripada mempersoalkannya, itu urusan Allah. Urusan kita disuruh supaya berusaha untuk melakukan kebaikan dan berusaha meninggalkan kejahatan. Itu bahagian itu. Itu je bahagian itu. Tapi dalam masa yang sama disuruh yakin adanya ketetapan-ketetapan yang melibatkan segala perkara, daripada yang sekecil-kecilnya sampai yang sebesar-besarnya. Kena faham molek ni. Sebab apa? Banyak orang gelicir sini. Banyak orang gelecoh sini. Terutamanya bila dia nak mewajarkan perbuatan.
Dah kalau Tuhan takdir berlaku, apa guna kita disuruh semayang? Dia takdir dah. Ini bahagian kalang. Dan itu bahagian rahsia. Tak payah soal. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ada bab-bab yang kita tidak disuruh untuk menyelami benda itu. Termasuklah rahsia takdir Allah. Tapi disuruh yang meyakini ada di takdir itu. Apa yang akan ditakdirkan tidak disuruh. Tidak disuruh. Cuma kita disuruh supaya berusaha membuat kebaikan dan berusaha meninggalkan kejahatan. Itu bahagian kita. Apa-apa yang akan berlaku nanti itu urusan Allah. Yang penting kita mengusahakannya atau tidak. Itulah ukuran. Sama ada kita akan dibalas dengan kebaikan atau dibalas dengan keburukan atas usaha itu. Bukan atas apa yang akan terjadi. Atas apa yang diusahakan oleh manusia. Faham setakat tu, jangan nyelang lebih. Orang-orang yang terdahulu mereka telah berusaha melanggar larangan Nabi. Idza zukiral qadaru fa'amsiku. Apabila disebut tentang qada ni, tentang rahsianya, fa'amsiku, Nabi kata hendaklah kamu tahan, diam, jangan berbicara, jangan buat pandai-pandai dalam perkara itu. Nabi tahu sebab itu bab yang di luar kemampuan manusia. Tapi dalam sejarah ada golongan-golongan yang berani langgar batang larangan ni. Dilanggar pagar ni. Lalu berlakulah kesesatan. Timbullah Qadariyah, timbullah Jabariyah dan bermacam-macam. Timbullah Murji'ah. Hak langgar apa yang dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya bahagian itu saja kita disuruh. Jadi antara perbuatan Allah itu menghidupkan dan mematikan. Secara hakikinya Allah lah yang melakukan itu. Tapi secara majazinya, pinjamannya, sebab musababnya manusia lah yang berkait. Atau sebab-sebab yang lain. Jadi tidak salah kita menisbahkan sesuatu perbuatan kepada makhluk secara majazi. Bahkan perlu kita menisbahkan perbuatan itu kepada makhluk secara zahirnya. Bila riwayat menyebut bila Nabi SAW mengejutkan Sayyidina Ali untuk berqiyamul lail. Kata Sayyidina Ali, sekiranya dikehendaki maka bangunlah aku, dan sekiranya tidak dikehendaki tidak bangunlah aku. Apa-apa yang dikatakan oleh Sayyidina Ali itu betul, tapi ternyata diletak pada tempat yang salah. Apa yang dikatakan itu tidak ada salahnya. Sekiranya Allah Ta'ala menghendaki, bangunlah. Tapi kalau Allah Ta'ala tidak kehendaki, memang tak nak bangun. Apa yang dikatakan itu memang betul, tapi letak pada tempat yang salah. Dari segi keyakinan memang benar. Itulah yang wajib kita yakini. Tak akan berlaku kecuali apa yang ditetapkan oleh Allah secara keyakinan. Tetapi secara muamalah, secara kehidupan, kita tak boleh nak buat modal situ. Lebih-lebih lagi untuk menutup kemalasan kita. Lebih-lebih lagi nak menutup kekurangan kita. Kita tak berapa nak. Waktu beri buah tu, kalau tak ada izin bangunlah aku, kalau tak izin tak bangun aku, padahal kita tak benar. Itu sebab satu tempat letak yang salah. Sesuatu itu menjadi salah bukan kerana ada kalanya. Sesuatu itu menjadi salah bukan kerana benda itu, tapi tempat letak tu yang salah. Semua orang tahu bahawa kalau kita bersembahyang dalam kocek kita ada najis tokor dalam tu, memang batal sembahyangnya. Memang batal. Tapi semua orang tahu bahawa orang yang datang sembahyang dalam perutnya pun ada juga. Tapi yang itu tidak batal.
Kenapa? Kerana semua itu berada pada tempatnya. Kita belajar syariah, belajar fiqh kan. Kalau ada najis batal. Tapi batal kalau duduk dalam kocek. Tapi kalau duduk dalam perut, dan memang kita tahu semua orang bawa benda tu pada waktu disembahyang. Tapi tidak batal. Kenapa? Kerana memang itu tempatnya. Jadi kadang-kadang sesuatu itu menjadi salah bila salah tempat letaknya. Sama juga tentang qada-qadar. Yang salahnya bukan keyakinan itu. Tapi kadang-kadang orang yang berselindung di sebalik qada-qadar untuk mewajarkan kesilapan dia, untuk menutupkan aiban dan kekurangan dia. Ini bahagian silap. Salah tempat letak. Bukan salah keyakinan. Salah tempat dia letak. Sebab tu Nabi bila mendengar jawapan daripada Sayyidina Ali tu, riwayat menyebut Nabi siapa katok peha dia ni. Gerang, tanda nak marah. Nak marah atas jawapan Sayyidina Ali. Padahal apa yang disebutkan itu tidak salah, tapi jawapan itu seolahnya nak mewajarkan sekiranya dia tidak bangun. Salah tepat betul. Jadi sebab itu kita tidak boleh berhujah di mahkamah. Kenapa kamu curi? Sudah ditakdirkan Allah. Kenapa kamu bunuh? Kalau tidak ditakdirkan, tak akan aku buat begini. Tidak boleh. Memang pada hakikatnya semuanya akan kembali kepada takdir. Jadi kena fahami bahagian keyakinan dengan bahagian syariah dan muamalah. Dua benda yang perlu kita sambung. Keyakinan perlu diyakini. Muamalah ini bahagian kita. Ini disuruh percaya. Ini bahagian kita disuruh usahakan. Biar faham boleh, biar sikung boleh. Jadi berkait dengan menghidup dan mematikan itu urusan Allah. Bukan urusan manusia. Tapi manusia itu menjadi penyebabnya, yang itu dinamakan majazi. Dan tidak salah. Bahkan perlu kita menisbahkan perbuatan itu kepada manusia secara majazi, bukan hakiki. Baik, kenapa saya jelaskan ini? Untuk supaya tidak terkeliru kita. Ada orang keliru sini. Nanti tunggu saya akan apa yang saya nak jelaskan. Saya jelaskan ini dulu supaya tidak terkeliru dalam beberapa isu. Supaya kita fahami dulu mana yang hakiki, mana yang majazi, pinjaman. Dan memang perbuatan manusia perlu dinisbahkan kepada manusia, tetapi secara majazi. Sebagai orang yang mengusahakannya, tapi bukan penentu kejadian. Tidak salah, bahkan perlu. Boleh, bahkan perlu kita menisbahkan kepada manusia. Baik. Dalam menghidupkan dan mematikan ini, seperti yang kita yakini, itu memang kerja Allah semata-mata, tidak yang lain. Tapi bagaimana dengan dalam Al-Quran? Bagaimana dengan dalam Al-Quran? Allah Ta'ala menjelaskan berkaitan dengan kata-kata Nabi Isa. Wa uhyil mauta. Aku menghidupkan orang mati. Apakah Nabi Isa tidak ada tauhid ini? Nabi Isa sendiri menuturkan, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta, kata Nabi Isa. Aku telah menyembuhkan penyakit sopot. Aku telah menyembuhkan, dan aku telah menghidupkan orang mati. Nabi Isa kata, aku yang menghidupkan. Sedangkan tadi disebut yang menghidupkan dan mematikan hanyalah itu yang saya jelaskan, bahawa tidak salah menisbahkan perbuatan itu kepada makhluk, kepada manusia atas jalan majaz. Tidak salah. Maka kaitan daripada sini, kalau kita tak jelas tentang perkara ini, tak jelas perkara ini, keliru kita. Maka antara persoalan yang menjadi keliru dulu, ni kita nak kait kekeliruan yang timbul akibat tak jelas benda-benda macam ni. Mana hakiki, mana majazi. Boleh tak kita nisbah kepada majazi? Tadi ayat Al-Quran dengan jelas memberitahu. Nabi Isa kata, aku menghidupkan orang mati.
Dia menisbahkan kepada dirinya. Dan kita tahu menghidupkan itu hanyalah pekerjaan Allah. Menyembuhkan penyakit itu hanyalah pekerjaan, tapi Nabi Isa kata, aku yang menyembuhkan juga. Wa ubri'u, aku membaikkan, aku menyembuhkan. Fahamilah bahawa yang diucapkan oleh Nabi Isa seperti yang disebut dalam Al-Quran itu, bahawa itu adalah secara majazi dan boleh. Lalu timbul, bila perkara ini tidak dipahami dengan baik, timbul masalah. Masalah apa? Orang-orang Melayu kita ni selalu biasa sangat membaca salawat syifa. Salawat syifa. Saya pergi ke Morocco, tengok orang Morocco pun baca juga salawat ni. Salawat syifa ni. Orang Morocco pun baca juga. Bukan orang Melayu kita saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Apa makna salawat ini? Saya nak kaitkan. Timbul isu berkait salawat ni kan tak faham perkara tadi. Tak jelas perkara tadi. Keliru. Apa makna salawat ni dulu saya nak jelaskan. Sebab saya terpaksa jelaskan sebab orang tua kita biasa amal ni. Ramai orang amal. Tapi bila timbul satu isu, ada pandangan daripada pihak tertentu, salawat ini mengandungi makna syirik, tidak boleh diamalkan. Ini saya nak terang. Kena faham molek saya sebut tadi. Bila timbul isu, orang kata selawat ini ada makna syirik, kosong, tidak boleh diamalkan. Tengok apa makna selawat ini. Lepas tu saya beri mukadimah tadi tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Wahai Tuhanku, bersalawatlah ke atas Nabi Muhammad. Tibbil qulub, penyembuh kepada hati. Ada golongan tertentu dia kata ini syirik. Mana ada Nabi Muhammad tidak dapat menyembuh hati. Penyembuh itu hanyalah Allah. Mari dah. Lalu dianggap salawat ini syirik kerana itu. Kerana mereka kata penyembuh itu hanyalah, sedangkan salawat ini menyatakan, ya Allah, bersalawatlah kepada Sayyidina Muhammad, penyembuh bagi hati. Seolahnya Nabi Muhammad itu penyembuh bagi hati. Lalu dikatakan syirik di sini. Tidak boleh diamalkan salawat ini. Bukan saja tidak boleh, bahkan wajib ditinggalkan kerana syirik. Itu saya kata. Gara-gara tidak memahami apa yang disebutkan tadi. Mana yang hakiki, mana yang majazi. Contoh lain, saya terang supaya jelas, jangan keliru perkara-perkara seperti ini. Contoh lain, penolong. Al-Wali, antara nama-nama Allah adalah Al-Wali. Bukan dalam Al-Asma' Al-Husna, ataupun tuan-tuan sudah menghafalnya. Al-Wali, antara Asma' Al-Husna, nama-nama Allah, antaranya Al-Wali. Apa makna Al-Wali? Maha penolong. Dengan arti tidak ada yang mampu memberikan pertolongan selain daripada Allah. Dan memang itu yang menjadi keyakinan. Tidak ada yang lain. Tapi tidakkah kita juga menemui di dalam Al-Quran bahawa wali itu diisbatkan juga kepada yang lain dari Allah? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu wal mu'minun. Penolong kamu dalam ayat ini pertama sekali Allah, yang kedua Rasulnya, yang ketiga orang-orang yang beriman. Macam mana? Jadi ayat ini menjelaskan ada penolong-penolong lain selain daripada
ayat Al-Quran. Apakah arti syirik? Tidak. Berarti ayat seperti ini perlu dipahami. Penolong kamu itu adalah Allah. Itulah yang hakikinya. Itulah yang sebenarnya. Adapun wa rasuluhu wal mu'minun, dan rasulnya, dan ayat lain yang seumpama dengan ini yang mengisbatkan orang mukmin juga. Rasulnya dan orang-orang yang beriman itu adalah secara majaz. Innama waliyukumullah wa rasuluh. Rasul juga penolong, tapi itu secara majaz. Jadi bila salawat tadi berbunyi demikian, ya Allah ya Tuhanku, bersalawatkanlah ke atas Nabi Muhammad, yakni penyembuh bagi hati. Difahami penyembuh di sini dengan mana majazi, bukan hakiki. Dan kita semua tahu hakikat ini. Kecuali kita meyakini dalam etikad kita memang secara hakiki Nabi juga menjadi penyembuh, memang Rasul tahu. Tapi ternyata orang yang beramal dengan salawat ini masih kukuh tauhidnya, masih jelas tauhidnya, meyakini bahawa tidak ada yang memberi kesembuhan selain daripada Allah. Ini nak beritahu. Inilah yang mencelarukan. Inilah yang mengelirukan. Dan perkara seperti ini perlu dipahami baik-baik. Jangan sampai kita cepat menuduh orang syirik. Ini tuduhan yang berat. Seolahnya orang lama kita dulu sudah terlibat dengan syirik. Ini bukan tuduhan yang ringan, tuduhan yang berat. Implikasinya berat, menuduh orang sebagai syirik dalam perkara-perkara yang tidak jelas seperti ini. Jadi saya menjelaskan itu supaya mudah-mudahan tidak terkeliru dalam perkara-perkara seperti ini. Dan banyak lagi lah hal-hal lain dalam suratul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, dan hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Nasta'in. Dalam kehidupan kita sehari-hari, hari-hari kita minta tolong dengan orang. Minta tolongan. Sama ada minta tolong cara ringan atau minta tolong cara berat. Minta tolong cara ringan, minta tolong sekali kau tak payah cuah hari ni. Tak nak buat seorang ni, mari tolong seorang. Tolong pergi kedai kau, tak nak hari ni. Tu minta tolong cara ringan. Minta tolong cara berat, orang nak lemah. Tolong. Waktu cara berat sikit. Cuba bayangkan kalau kita hampir lemah. Kita tengok orang nak kelip-kelip mata gitu ya. Kelip-kelip mata. Minta tolong tak boleh, sebab dalam Al-Quran sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tengok kelip-kelip dia mati ginilah. Ternyata itu adalah harus atas dasar itu adalah asbab. Itu adalah majazi. Dan diperbolehkan. Perkara seperti inilah yang perlu kita sama-sama fahami supaya tidak cepat kita menuduh orang, apatah lagi menuduh orang sebagai syirik, bid'ah dan sebagainya dalam perkara-perkara yang tidak jelas. Yang membuat orang tertawa dan menangis, adhaka wa abka, dalam ayat Al-Quran. Maksudnya yang menyebabkan orang tu ketawa, orang tu menangis, hakikatnya juga adalah kembalinya kepada, sekalipun kita tengok sebab apa dia nangis, kita tengok cerita Hindustan nangis dia, sedih dah orang cerita Hindustan. Ataupun cerita ibu tiri, tengok wah jerit dia, tengok ibu tiri dah yang menyebabkan dia nangis. Tapi Al-Quran menyebut adhaka wa abka, dia lah yang menjadikan orang itu tertawa, menjadikan itu menangis. Hakikatnya cuma wasilahnya apa, sebabnya apa, itu dia sebab yang bermacam-macam. Ini biar perlu jelas. Yang membuat orang dekat dan semakin dekat
yang menunjukkan keutamaan dan kehinaan, yang memberi makanan dan minuman. Yang memberi makan dan minum pun pada hakikatnya itu adalah perbuatan Allah hakikatnya, cuma dengan sebab wasilah manusia sebagai wasilah, peralatan sebagai wasilah, pekerjaan sebagai wasilah dan macam-macam. Tapi hakikatnya tetap bahawa semua itu kembali kepada pembuat sebenarnya, iaitu Allah. Kena faham molek kita. Ya jelas tauhid al-af'al. Sebenarnya kalau kita nak kata orang syirik dengan sebab baca selawat tadi, tak payah baca selawat, makan ubat hospital pun jadi syirik. Makan ubat hospital pun boleh jadi syirik sekiranya berkeyakinan bahawa obat itu memang menyembuhkan, memang syirik. Tapi semua orang tahu bahawa obat itu hanyalah sebagai wasilah, sebagai asbab, dan penyembuh sebenar adalah Allah. Sama. Tak payah tunggu baca selawat, makan panadol pun boleh jadi syirik. Kalau dok negara, kalau atas keyakinan yang salah, itu benda je. Yang menentukan nasib baik dan buruk, yang mentakdirkan sama ada baik atau buruk. Ingat tu, baik atau buruk. Dalam hadis, wa antu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Engkau percaya kepada takdir Allah, baik ke atau buruk. Cuma hak buruk tu kena nisbah kepada tepat terjadinya perbuatan. Itu adabnya. Sedangkan semuanya itu datang daripada dalam Al-Quran disebut dua-dua sekali. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Mana-mana kebaikan yang mengenai kamu itu mari dari Allah. Mana-mana keburukan yang mengenai dirimu itu datang dari dirimu. Tapi di penghujung ayat tu, kul kullun min indillah. Katakanlah semua itu datang daripada hakikat. Tapi syariatnya, tengok, amanah baik disebut kepada, amanah buruk disebut kepada tempat jadi, tempat jadi. Itu kita diperintahkan seperti itu dalam Al-Quran. Yang menahan kurnianya lalu melempahkannya, demikian juga yang memberikan kurniaan atau menghalangi sesuatu kurniaan daripada sampai kepada seseorang. Semua itu juga adalah urusan Allah. Semua perkara. Sebab itu antara fitnah awal mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ni, mazhab yang dipegang, yang difahami dan dipegang oleh majoriti umat Islam daripada zaman awal, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehinggalah timbulnya serpihan-serpihan. Antara serpihan-serpihan awal yang timbul dalam bab ini adalah masalah qadariyah. Serpihan, yakni satu golongan yang meyakini bahawa manusialah yang melakukan perbuatannya dan tidak ada takdir atas manusialah. Sebab itu manusia akan dibalas sama ada dengan baik atau buruk, sama ada dengan syurga atau neraka. Sebab apa? Sebab tidak ada takdir. Kalau ada takdir, tidak ada guna balasan itu. Jadi fitnah pertama, serpihan pertama yang keluar daripada arus perdana Ahlus Sunnati wal Jamaah antaranya adalah kelompok Al-Qadariyah. Serpihan. Zaman awal Islam
dia ada beberapa kelompok yang jadi serpih daripada Ahlus Sunnah. Antaranya Qadariyah dalam bab Tauhid Al-Af'al, antaranya Jabariyah. Yang dahulu daripada itu, sebelum itu lagi, ada kelompok-kelompok siasah politik, iaitu kelompok Syiah dan kelompok Khawarij. Ini antara kelompok awal yang bercabang daripada arus perdana Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi yang kekal sampai sekarang, majoriti umat ini adalah apa yang dipegang oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi oleh kerana sudah masuknya waktu Isya, kita beristirahat ini dulu, dan insya-Allah kuliah ini akan bersambung pada waktu-waktu yang akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.